ما هو التوحيد؟ أبيت توحيد. التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. توحيد adalah mengesakan Allah Subhanahu wa taala dengan tiga macam tauhid. إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Mengesakan Allah Subhanahu wa taala pada tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah dan tauhid asma wa sifat. توحيد الربوبية هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. توحيد ربوبية adalah mengesakan Allah Subhanahu wa taala terhadap segala sesuatu yang merupakan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. بالخلق نفرد الله سبحانه وتعالى انه الخالق الرازق. Mengesakan Allah Subhanahu wa taala dengan penciptaan dan juga Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang menciptakan dan juga memberi rezeki. الثاني توحيد الألوهية توحيد العبادة إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Yang kedua adalah tauhid al-uluhiyah. Artinya mengesakan Allah Subhanahu wa taala di dalam beribadah. فالله سبحانه وتعالى لا يرضى ان يشرك معه احد في عبادته. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan ridha jika ada di antara hamba-Nya yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala di dalam beribadah. Naam. الثالث توحيد الاسماء والصفات. هو افراد الله سبحانه وتعالى باسماء وصفاته. Yaitu mengesakan Allah Subhanahu wa taala dengan nama-nama-Nya dan sifat-sifat-Nya yang mulia. نعم بأن نثبت كل ما أثبت الله نفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم. Caranya adalah dengan menetapkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh rasulnya sallallahu alaihi wasallam. وننفي كل ما نفى الله عن نفسه ونفى عنه رسوله صلى الله عليه وسلم. Dan juga menafikan meniadakan apa yang telah dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dinafikan oleh rasulnya sallallahu alaihi wasallam. ننزه الله عن مماثلة الخلق سبحانه وتعالى. Mensucikan Allah Subhanahu wa taala dari menyamakannya dengan makhluknya. نقول آمنا وصدقنا وسلمنا ولا نسأل لا نقول كيف والله أعلم. Kita katakan kita beriman, kita juga percaya dan juga kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian kita tidak bertanya bagaimana. نعم.